Yang okey, tuan-tuan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik Karamat melaporkan hari ini 4 hari bulan 3 2022. Okey, kami di kampung kami di Sungai Udang yang terjejas dan juga di kampung Delik, Sungai Sirih, jalan jadi kabari pun banjir juga hari ini. Semoga masa-masa yang terlibat terus tabah. Ya, itu dia. Isi saya sedang mendayung, menangguk air. Okey, seterusnya kita terus jalan. Ini kat bilik satu lagi pun kolam nampaknya, tuan-tuan. Kolam. Oh, pocot kau. Kolam, tuan-tuan, kolam. Allahu Akbar. Ini nanti kami suami isteri akan menangguknya lah. Tu dia. Para suku lari, tuan-tuan. Dan seterusnya kita teruskan. Tadi dah banjir penuh semua ni. Dia dah surut dah. Dengan tangguk. Dia tangguk. Tu dia. Dia juga bekas banjir. Seterusnya bilik saya masih lagi bertakung, tuan-tuan. Masih lagi bertakung. Tengok air ada. Tu dia. Bilik saya, tuan-tuan. Satu kaki, tuan-tuan. Saya punya. Ni penuh. Penuh. Kita kena tangguk sebentar lagi. Wow. Alam, tuan-tuan. Jom.